Hai, hari ni Nurul akan buat tutorial hijab dan headchain. Okay, first penintikan tudung korang kat sini, sebelah pendek dan sebelah panjang. Make sure dia cukup-cukup kat situ je, tak payah nak labu-labu sangat. Okay, lepas tu macam ni. So, kat sini. Penitikan pula dekat sini. Okay. Selain daripada headchain ni, ada yang lain juga. Okay, tengok ni. Tada. Okay, ada lagi. Tada. Cantik kan? Sekejap, ada lagi. Sekejap. Baru lagi. Cantik kan? Last one. Sekejap. Dah siap. Okay, dah. So, kalau nak beli headchain yang cantik-cantik macam ni, pergi dekat website kita atau WhatsApp kita. Bye.